Naib Presiden PKR Chang Li-Kam berkata keputusan pilihan raya kecil Parlimen Pulai dan Dewan Undangan Negeri Simpan Jeram memberi gambaran kesan mahkamah melepas tanpa membebaskan DNAA Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi. Pemangku Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Dato' Armiza Muhammad Ali berkata pihaknya mengesyorkan supaya beras tempatan di Sabah dimasukkan dalam senarai barang kawalan harga. Pemenang Oscar Tan Sri Michelle Yeoh dicanangkan sebagai salah seorang anggota jawatankuasa Olimpik Antarabangsa IOC. Michelle Yeoh pemenang kategori pelakon wanita terbaik Anugerah Academy tahun ini menerusi filem Everything Everywhere All at Once antara 8 nama baharu dipertimbangkan pada mesyuarat bulan depan di Mumbai, India. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan Astro, awani.com.